Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rasim bin Muhammad Nong, nombor metri 289107. Saya selaku ketua kumpulan 6 akan membentangkan Perkenaan uh, berkenaan pelaksanaan dasar keselamatan dan kesihatan pekerjaan di KKP untuk subjek GMGAJ 3033 operasi dasar awam. Saya akan memperkenalkan ahli-ahli kumpulan enam Pertama Encik Muhammad Rasid bin Maknum Nombor metrik 289107 Kedua Puan Manrijah binti Muhammad Yunus Nombor metrik 289149 Ketiga Nariza binti Zain 289153 Keempat Haslinda binti Hamzah 289043 yang kelima Najmi Arifin bin Abdul Hadi 289152 dan yang keenam Muhammad Zulhairi bin Jaafar 289370. Kenalan. Kajian ini dijalankan bagi memahami bagaimana dasar keselamatan dan kesihatan pekerjaan di KKP dilaksanakan dalam sistem kewangan awam Malaysia. Fokus utama adalah kepada peranan Kementerian Kewangan iaitu MOF dalam memastikan aspek keselamatan dan kesihatan pekerjaan diintegrasikan dalam tatbir urus fiskal dan perolehan kerajaan. Kajian pelaksanaan dasar di KKP ini adalah bagi memahami bagaimana ianya dilaksanakan di peringkat operasi sebenar. Objektif kajian termasuk mengenal pasti cabaran pelaksanaan menilai keberkesanan mekanisme sedia ada serta hubungan antara DKKP pengurusan risiko dan disiplin fiskal Kumpulan kami memilih kaedah secara atas talian dengan menemu bual Puan Nur Ashikin binti Abdul Rahman, seorang penolong setiausaha di unit pemantauan penyelarasan Kementerian Keuangan Malaysia. Beliau telah berkhidmat dalam sektor awam sejak tahun 2009 dan mempunyai pengalaman luas dalam pemantauan, pematuhan, audit dan pengurusan risiko. Beliau bertanggungjawab memantau pematuhan kementerian dan agensi terhadap dasar kerajaan serta terlibat dalam penyelesaian audit, pengurusan aduan dan penilaian risiko operasi serta perolehan. Slide ini menjelaskan kedudukan di KKP dalam sistem kewangan awam. Pelaksanaan di KKP tidak boleh dipisahkan daripada aspek perolehan dan pengurusan bajet kerajaan. Setiap keputusan perolehan bukan sahaja perlu mematuhi peraturan kewangan malah mesti mengambil kira faktor keselamatan dan kesihatan pekerjaan di samping memastikan prinsip nilai untuk wang atau value for money dapat dicapai. Ini bermakna perbelanjaan awam bukan sekadar berfokus kepada kos yang paling rendah tetapi menitikberatkan keberkesanan, kualiti keselamatan serta impak jangka panjang kepada organisasi dan pekerja. Cabaran utama dalam pelaksanaan di KKP yang perlu diberi perhatian serius. Cabaran pertama ialah data yang tidak lengkap dan tidak bersepadu yang menyukarkan perancangan, pemantauan serta penilaian dasar secara menyeluruh. Cabaran kedua melibatkan kekangan kewangan dan bajet di mana sumber yang terhad memberi kesan kepada kelancaran pelaksanaan program dan inisiatif yang dirancang. Seterusnya, proses birokrasi yang kompleks turut menjadi halangan kerana melambatkan kelulusan dan pelaksanaan di peringkat pelaksana. Akhir sekali, tahap penggunaan teknologi yang masih terhad menyebabkan kecekapan penyampaian perkhidmatan dan pengurusan data tidak dapat dioptimumkan sepenuhnya. Kesemua cabaran ini menuntut pendekatan yang lebih strategik, bersepadu dan inovatif bagi memastikan pelaksanaan di KKP dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan dan berimpak tinggi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pagi pada isu yang seterusnya iaitu isu data dan juga pembuatan dasar. Okey. Sekarang ni kita tengok ada isu utama dalam pelaksanaan di KPP ni. Kalau kita perhatikan di sini ya terdapat tiga perkara ataupun tiga isu ketika yang boleh kita kenal pasti. Okey, yang pertama adalah data keselamatan berpecah antara agensi. Okey, apa yang dimaksudkan di sini? Okay, sebagai contoh, polis ada data sendiri, bomba ada data sendiri, agensi lain pun sama. Okey, semua dalam silo masing-masing bila data tak sepadu, kita tak nampak gambaran sebenar ancaman keselamatan. Okey, isu yang kedua adalah suka buat keputusan berasaskan bukti. Bila data tu berselerak, pembuat dasar terpaksa buat keputusan based on a feeling je. Sebab ini bahaya sebab dasar yang terhasil mungkin tak tepat kepada sasaran yang sebenar. Okey, yang ketiga adalah susah nak jalankan penilaian risiko dan juga pem pemantauan. Okey, tanpa data yang lengkap tadi, kita tak tahu ke mana kawasan yang berisiko tinggi ataupun ancaman apa yang semakin meningkat. Okey, bila isu-isu ni tak selesai, implikasi dia semakin serius. Okey, dasar dihasilkan kurang tepat dan bukan berkesan sebab kita buat sesuatu perkara tu tanpa uh, data yang kukuh. Okey, suka menilai keberhasilan DKPP tu sendiri. Bila tak ada benchmark, macam mana kita nak tahu program kita tu berjaya atau tidak? dan peluang penambahbaikan berterusan berkurangan. Tanpa data untuk kita analisis, kita tak tahu apa yang perlu kita ubah, apa yang perlu kita perbaiki. Okey, secara kesimpulannya, dekat sini, sebenarnya isu data ni bukan sekadar isu teknikal sajalah. Dia sebenarnya lebih memfokuskan kepada isu strategik yang lebih impact keseluruhan keberkesanan dalam sistem keselamatan kita itu sendiri. Okey, selepas pada isu yang pertama tadi, isu data, dia akan pergi kepada isu yang kedua lah. Okey. Sekarang ni dalam uh, DKPP ni terdapat dua cabaran besar untuk pelaksanaan dia. Okey, pertama kita tengok uh, tengok bahagian ke kekangan bajet. Okey, kekangan bajet ni sebenarnya memang realiti yang kita hadapi. Okey, bajet untuk DKPP ni sering kali menjadi halangan utama. Kenapa? Sebab perbelanjaan bagi latihan keselamatan dan juga peralatan perlindungan ni semuanya memerlukan allocation yang besar dan juga berterusan. Tapi masalahnya perbelanjaan ni sering bersaing dengan keutamaan perbelanjaan yang lain dalam situ awam. Okey, cuba bayangkan eh. Satu jabatan ada limited budget. Dia kena pilih sama ada nak upgrade sistem IT atau repair infrastructure atau beli safety equipment untuk staff. Bila berlaku persaingan macam ni, DK, DKPP, DKKP perlu menjadi second priority ataupun tertangguh. Padahal keselamatan pekerja ni bukanlah optional. Ia adalah mandatory dan sangat penting untuk produktiviti dan juga kebajikan staff. Okey, bahagian yang kedua adalah birokrasi dan juga hierarki pertabiran. Okey, ini uh, lebih kepada pentadbiran yang kompleks di mana sistem awam kita ni suatu birokrasi yang berlapis ni memang satu kelebihan daripada checkers and balance tapi bila data isu keselamatan ia boleh jadi penghalang kenapa sebab suatu uh, sorry struktur dalam dalaman ni menyebabkan keputusan untuk nak ambil uh, keputusan satu perkara tu ambil masa yang lama Okey, sebagai contoh lah ya, eh, bila insiden keselamatan berlaku dekat site atau mana-mana equipment yang rosak atau boleh membahayakan kepada pekerja, untuk nak first beli replacement ataupun kita nak uh, implement corrective action tu perlu melalui banyak lapisan dan juga kelulusan. Walaupun ia penting dalam kawalan accountability, uh, accountability memang betul kena ada proper proceed. Tapi bila berhadapan dengan isu keselamatan ni Kita tak boleh terlambat, tak boleh terleka Okey, keselamatan memerlukan tindakan segera dan juga disektif Delay boleh mengakibatkan konsekuensi yang lebih serius Seperti accidents, injured ataupun yang sebagainya yang, yang berkaitan lah Okey, kat sini sebenarnya kita nampak satu konflik yang berlaku dalam governance yang ketat lah Dengan keperluan action untuk yang keperluan kepada safety ni. Okey, secara kesimpulan, kedua-dua cabaran ni sama ada bajet dan juga biro birokrasi ni kena ditangani secara strategik. Kalau kita nak laksanakan benda ni secara efektif dalam sektor awam. Masalah penyelesaian antara agensi, seperti kita tahu, a di KKP melibatkan pelbagai kementerian serta agensi kerajaan uh, Namun wujud cabaran dari segi penyelarasan antara agensi-agensi ini uh, Pertindihan peranan dan fungsi uh, menampakkan perbezaan utama penguatkuasaan Dan menyebabkan pelaksanaan dasar tidak seragam di semua peringkat Akibatnya tahap pematuhan uh, terhadap DKKP menjadi tidak konsisten Khususnya apabila Uh, tiada mekanisme penyelarasan pusat yang kukuh. Uh, keadaan ini menunjukkan bahawa uh, walaupun dasar itu dirangka dengan baik di peringkat nasional, keberkesanannya sangat bergantung kepada keupayaan kerjasama antara agensi dan pelaksana. Baik, sebagai contoh, terdapat situasi di mana satu agensi menekankan pematuhan prosedur keselamatan uh, di tempat kerja manakala agensi lain lebih memberi tumpuan kepada pematuhan bajet dan perolehan. Ha, keadaan ini boleh menyebabkan langkah keselamatan dikurangkan bagi mempercepatkan projek atau menyebabkan kos. Ha, apabila berlaku insiden keselamatan, proses sesatan dan tindakan susulan sering menjadi lambat kerana ha, tidak jelas agensi mana yang bertanggungjawab sepenuhnya. Akibatnya, tahap pematuhan terhadap di KKP menjadi tidak konsisten antara satu kementerian dengan kementerian yang lain walaupun dasar yang digunakan adalah sama. Baik, bagi uh, masalah pun masalah kedua adalah jurang sistem digital dan teknologi. Uh, jurang sistem uh, digital dan teknologi turut menjadi cabaran utama dalam uh, pelaksanaan di KKP. Sistem digital kerajaan pada masa ini masih belum uh, sepenuhnya bersepadu antara kementerian dan agensi. Kekurangan integrasi integra integrasi ini menyebabkan data berkaitan keselamatan dan kesihatan pekerja pekerja bersifat berpisah dan sukar dianalisis secara menyeluruh. Uh, ketiadaan penggunaan teknologi canggih Seperti analitik uh, lanjutan dan kecerdasan buatan Ataupun AI Menghakkan keupayaan kerajaan Untuk menjalankan pemantauan masa nyata serta pengurusan risiko secara proaktif. Sesi ini menyukarkan pembuatan keputusan berasaskan data dan mengurangkan keberkesanan pengakasaan di KKP dalam jangka panjang. Sebagai contoh, data kemalangan di tempat kerja mungkin direkodkan dalam satu sistem manakala data perolehan peralatan keselamatan dan latihan pekerja disimpan dalam sistem yang lain. Ketiadaan integrasi ini menyukarkan pihak uh, berkuasa untuk mengenal pasti corak risiko atau lokasi yang berisiko tinggi secara pantas. Tambahan uh, tanpa penggunaan teknologi seperti analitik lanjutan atau kejelasan uh, AI, pemantauan hanya dibuat secara berkala dan bersifat reaktif. Uh, tindakan hanya diambil selepas sini berlaku. Sebagai contoh, uh, tanpa sistem pemantauan masa nyata Amaran awal terhadap risiko selamatan di tapak projek ataupun tempat kerja tidak dapat dikeluarkan dengan cepat selagi se sekaligus meningkatkan kemungkinan berlakunya kemalangan yang sepatutnya boleh dicegah. Canangan penambahbaikan. Bagi canangan pertama, memperkukuh tabi urus data. Kerajaan perlu memastikan data berkaitan keselamatan dan kesihatan pekerjaan dikumpul secara piawai, tepat dan dikongsi antara agensi yang berkaitan. Sebagai contoh, data kemalangan di tempat kerja, audit keselamatan dan latihan pekerja boleh disatukan dalam satu pakaran data nasional. Dengan cara ini, pihak berkuasa dapat mengenal pasti sektor atau projek yang mencatatkan kadar kemalangan tinggi dan merangka intervensi keselamatan yang lebih bersasar berbanding hanya bergantung kepada laporan berasingan daripada setiap agensi. Bagi cadangan kedua, meningkatkan sistem digital bersepadu. Pembangunan platform digital bersepadu merentas kementerian dan agensi wajar diperkasakan bagi menyokong pemantauan masa nyata dan pengurusan risiko. Sebagai contoh, sistem perolehan kerajaan boleh dihubungkan secara terus dengan sistem pemantauan di KKP supaya pembelian peralatan keselamatan, rekod penyelenggaraan dan pemantauan uh, kontraktor dapat dipantau secara otomatik. Tambahan pula penggunaan analitik lanjutan atau AI boleh membantu mengesan corak yang berisiko seperti projek yang kerap gagal mematuhi piawaian keselamatan sekaligus memberikan tindakan pencegahan diambil dengan lebih awal. Bagi uh, penambah perbaikan yang ketiga, memperjelas peranan dan tanggungjawab antara agensi. Pembahagian fungsi yang jelas antara kementerian, agensi penguatkuasaan dan pihak pelaksana amat penting bagi mengelakkan pertindihan tugas. Bagi uh, Sebagai contoh, satu agensi boleh diberikan tanggungjawab utama terhadap pemerintahuan Pematuhan Pemantauan Pematuhan Manakala Yang selain imut tanggungjawab Terhadap latihan Dan pembinaan kapasiti uh, Dengan penetapan peranan yang jelas Tindakan susulan Terhadap pelanggaran keselamatan Dapat dilakukan dengan lebih cepat Dan berkesan Tanpa kekeliruan Autoriti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Najib Alifim bin Abdul Hadi Nombor metrik 289152 Okey, di sini saya akan buat penilaian keseluruhan sekajian. Secara keseluruhan, pelaksanaan di KKP menghadapi cabaran yang saling berkait antara data, bajet, birokrasi dan teknologi. Namun terdapat beberapa usaha penambahbaikan melalui SOP dan audit yang lebih baik dan kesediaan ke arah pembangunan pembaruan yang semakin meningkat. Secara kesimpulan, di KKP bukan sekadar dasar teknikal tetapi berkait rapat dengan tabiat urus fiskal dan pentadbiran Pertambahbaikan yang berterusan sangat diperlukan bagi memastikan keselamatan keberkesanan dan kepercayaan dari masyarakat awam terhadap sektor awam Malaysia Akhir kata Tupat dianyam rapat sekali, rasanya enak, tidak terperi. Kejayaan digenggam gunung tinggi, markah diberi kami hargai. Saya mewakili Ahli Kumpulan mengucapkan ribuan terima kasih atas tujuh ajaran yang telah diberikan. Semoga kita dapat berjumpa lagi pada masa akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.